Penang Umno challenged Datuk Shabudin Yahaya to step down as Tasek Gelugor Member of Parliament following his decision to leave the party yesterday. State Umno Chairman Datuk Musa Shefazi said party members were disappointed by Shabudin's decision. He then wished Shabudin good luck in a press conference in Butterworth today. Also present was State Opposition Leader and Tasek Gelugor Division Chief Muhammad Yusof Muhammad Noor. Badan Perhubungan UMNO di Pulau Pinang dan tadi Ketua Bahagian Tasek Gelugor itu yang kami rasa kesal dan kecewa di atas sikap yang berhormat Ahli Parlimen Tasek Gelugor, yang mana semasa pilihan raya yang ke-14 beliau bertanding atas UMNO dan Barisan Nasional, bukan atas Datuk Shabudin Yahaya. So beliau pernah fikir bahawa beliau menang kerana jentera UMNO dan Barisan Nasional. Beliau kena menang kerana pengundi-pengundi mengundi beliau kerana beliau adalah mewakili UMNO dan Barisan Nasional, bukan atas sikap Datuk Shabudin Yahaya.